Turun tak mana itu? Arang menin mang sebelah. Nampir coba. Aku hitam putih ruh telang besar mana? Suruh ku aja lah. Biar sama, neng menin pisau ruh sahun cakap lepas pakai neng orang tak hajar sa. Ia pasca. Sama neng biar sama hantar sa, tak mula. Apa ani berisi? Bagi ni beri kesa. Aji, puru, bawa ani berisi. Bukan kerang kerang puru, bawa nangsa melihat tongka. Bawa nangpin kami cuma beberapa di kerangsa di mana rangsa di sudut sudut sebenar bagi tongka puru. Tapi nampak saya cuci wah. Bawa gini kesa. Tapi rang tidak saya. Yul. Nope. Oh no. Sabar sebentar.